Assalamualaikum, hai semua. Okey, hari ni Kak Nur masak selai asam pedas, Kak Nur masak sambal petai juga. Okey, ini bahan-bahan kisar. Kak Nur menggunakan sini hijau yang besar dan sedikit cili api merah. Okey, masukkan gula, masukkan perasa, kacau-kacau sehingga naik minyak. Okey, minyak kena banyak sebab nak tumis cili. Okey, bila dah naik minyak, boleh masukkan udang. Kalau nak goreng dulu pun boleh. Tapi Kak Nur kali ni tak nak goreng udang. Kak Nur terus saja masukkan udang. Dia masukkan bawang Holland. Okey, masukkan garam. Masukkan petai. Kalau tak suka tak payah letak. Okey, gaul-gaul. Okey, perahkan asam limau. Okey, dah siap dapur. Bolehlah hidang makan bersama keluarga. Terima kasih.